tubing, iaitu daripada point checkpoint ni ataupun ke checkpoint lain, mana menggunakan pelampung. Memang adventure lah di taman air Kalumpang ni. Yeah. Memang rugi kepada semua yang tidak dapat hadir. Dan pada yang ada yang merancang untuk cuti, boleh datang ke sini untuk menikmati adventure yang sebenar. Memang bergurau. Kat mana?
dua, tiga. Negara.